apa. Tapi persembahannya tak ubah. Semua boleh masuk. First kali tadi nampak terkejut. Helicat masuk. Tahu lah siapa dia. Helmi dah. 12 tahun lebih dah. Proven. Tak berubah sejak dulu. Saya makan sini. Aduh, nak susah tak makan oh. Tuan, jangan tuan rasa sebahasa tadi berkata-kata bintang berbintang lagi. Bintang. Alhamdulillah. Ni maha. Terima kasih kepada Helmi kerana banyak membantu kami lah. InsyaAllah. So insyaAllah kalau ada rezeki kita. Ada niat tu bang? 30%. Tunai kan? Tak apa lah berapa-apa. Okay. Mestilah sudah B2B mesti kemudah lah. Tuan-tuan, kalau anda nak mencari pengacara MC fun, MC yang ceria sambil MC tu sambil menjalankan event you, menghiburkan berbagai bahasa pula Melayu, Cina, lagu India, Hindustan, Punjabi, Jepun, Korea, Arab, all in package, cari saya. Helmi Gimmick. A to Z guarantee happy. 017-676-9897. Website www.helmigimmick. Hashtag Helmi Gimmick pun senang lah. Okay, cari saya. Money back guarantee. Okay.